في نعلين مخصوفتين. وبالسند إليه قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يمشين أحدكم في نعل واحدة لينعلهما جميعا أو ليحفهما جميعا. فذكر لنا الترمذي في هذا الحديث من حديث أبي هريرة توجيها نبويا. Dalam hadis 40 ini, maka Imam Tirmidzi telah menceritakan kepada kita satu perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu sallallahu alaihi wasallam naha an yamshiya ahaduna fi na'lin wahidah. Yani baginda menghalang kita daripada berjalan menggunakan sebelah sahaja sepatu. Fa in wajada ahaduna ahadan alayhi wa faqada al-akhar. Apabila kita cuma ada sebelah sahaja sepatu, sebelah lagi tidak ada. Fala yartadi dhalika an-na'l al-wahid. Maka kita tak pakai sepatu itu. Imma an yartadiyahuma ma'an aw an yakhla'ahuma ma'an. Sama ada kita pakai kedua belahnya ataupun kita tanggalkan kedua-duanya. Idh qad warada fil ahadith anna al-mashy fi na'l wahidah min hay'at asy-syaitan. Kerana telah terdapat di dalam hadis mengatakan bahawasanya berjalan dengan memakai sebelah sahaja sepatu itu adalah amalan syaitan. Wa huwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam harisun alaina. Baginda sallallahu alaihi wasallam sangat inginkan kebaikan untuk kita. Yakrahu li ahadina an yakuna ala hay'atin min hay'at asy-syayatin. Baginda langsung tidak mahu kita mengikut jejak langkah syaitan. Wa hay'at asy-syayatin tatrudu al-mala'ika. Yang mana amalan syaitan ini akan menghalau para malaikat. Li'annaha hay'atun zulmaniyah. Kerana ia adalah amalan yang gelap. La tunasibu nuraniyat al-mala'ika. Ia tidak sesuai dengan nur cahaya para malaikat. Fatanfuru al-mala'ikatu minha. Para malaikat akan lari daripadanya. Wa idha nafarat al-mala'ikatu al-kiram. Apabila para malaikat yang mulia ini lari, fa innal 'abda yakunu mujarradan mimma yuhitu bihi min an-nur was-sakinah. Maka cahaya dan ketenangan yang meliputi seseorang itu juga akan hilang. Allati tatanazzalu suhbat al-mala'ika. Yang mana ia akan ada bila mana adanya para malaikat. Fayakunu mathaluhu kamathali syakhsin akala fiyuman aw basalan. Sama juga seperti orang yang makan bawang putih atau bawang merah. Lianna al-mala'ikata tata'adza mimma yata'adza minhu banu Adam min ar-rawa'ih al-khabithah. Kerana bau yang busuk ini seperti mana ia mengganggu manusia, seperti itu juga ia mengganggu para malaikat. Naam. Hatta bada'a al-ulama' yajma'una al-ahadith allati waradat fi al-umur allati tunaffiru al-mala'ikah. Ada para ulama yang telah mengarang kitab menceritakan perkara-perkara yang akan membuatkan para malaikat lari dari kita. Fawasalat ila ma yazidu ala 50 amran. Maka mereka telah menghitung lebih daripada 50 perkara. Jama'aha syaikh masyayikhina. Yang mana syekh kita juga telah menghimpunkannya. Al-allamah al-muhaddith Sayyid Muhammad bin Ja'far al-Kattani. Sayyid al-allamah al-muhaddith Sayyid Muhammad bin Ja'far al-Kattani. فألف كتابا اسمه بلوغ القصد والمرام مما ينفر الملائكة الكرام. Yang mana telah mengarang kitab yang bernama بلوغ القصد والمرام مما ينفر الملائكة الكرام. فذكر 52 أمرا. Dia telah menyebutkan 52 perkara. مما جمعه من الأحاديث الشريفة. Yang dia telah kumpulkan daripada hadis-hadis Nabi. وهذا يلفت أنظارنا إلى أمر مهم. Ini menarik perhatian kita kepada satu perkara yang penting. Annana yajibu an nakuna daiman wa fi kulli waqt nastash'iru hudur al-mala'ika. Yang mana kita dalam setiap keadaan dan ketika kita perlu rasa adanya para malaikat bersama kita. Wa najtahidu fi at-talabbus bil ahwal asy-syarifati allati yuhibbunaha. Dan kita perlu sentiasa dalam keadaan yang elok, yang baik, yang mana para malaikat itu suka. Min dawam at-taharati. Kita sentiasa dalam keadaan taharah suci. Wa ittikhadh at-tayyib. Kita sentiasa berwangi-wangian. Wa ta'ahhud as-sunan. Kita mengamalkan sunnah-sunnah. Wa kathrat adh-dhikr. Kita banyak berzikir. Wa tawaqqi al-lisan min al-kadhib waz-zur. Kita jaga lidah kita daripada tipu. Wa at-tahaffuz min al-ma'asi. Kita jaga diri kita daripada maksiat. Li'anna al-mala'ikata al-kiram 'alayhim salawatullahi wa taslimatuhu. هم الذين يحفظون الإنسان ويحيطون به.
Kerana para malaikat radhiyallahu anhum, mereka inilah yang mengelilingi seseorang itu dan mereka menjaganya. Walladhi yajma'u al-ahadith al-waridah fi as-sunan min ahwal al-malaikah. Dan yang mereka yang mengumpulkan keadaan-keadaan para malaikat daripada sunan. Yajidu annahum anwa' wa fi'at. Mereka akan dapati para malaikat ini banyak jenis dan berkelompok-kelompok. Muwakkaluna bi bani Adam. Mereka ditugaskan untuk menjaga manusia. Wa annahum yulazimuna al-istighfar lah. Dan mereka sentiasa beristighfar untuk manusia. Wa yatawajjahuna ila Allah Ta'ala fi sya'ni dhalika al-insan. Dan mereka berdoa kepada Allah untuk kebaikan manusia itu. فمن تلبس بالأحوال الظلمانية التي يكرهونها. Maka sesiapa yang berada dalam keadaan yang gelap yang para malaikat tak suka. ينفرون منه. Malaikat akan lari darinya. فيصير الإنسان بدون حراس. Maka tinggal ada keseorangan tanpa penjaga. في الباطن وفي عالم المعنى. Di dalam alam batin. فتجد الشياطين أنه يقف مجردا دون حرس. Maka syaitan-syaitan akan melihatnya keseorangan tanpa pengawal. فتلم به الشياطين. Syaitan akan datang kelilingnya. وتملأ قلبه وصدره وسوسة ونزغ. Syaitan akan penuhkan dadanya dengan rasa was-was dan rasa macam-macam. فجزى الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. Semoga Allah membalas jasa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi pihak kita. إذ بصرنا بكل الأحوال التي تقربنا من الشياطين لنحذر منها. Kerana baginda telah mengajar kepada kita setiap perkara yang merapatkan kita kepada syaitan supaya kita menjauhinya. وبصرنا بالأسباب التي تنفر الملائكة لنتحفظ منها. Dan baginda telah mengajar kepada kita perkara-perkara yang akan menghalau para malaikat supaya kita menjauhinya. قال تعالى حريص عليكم. Firman Allah baginda Nabi Muhammad itu sangat inginkan kebaikan untuk kamu. نعم قال الترمذي حدثنا قتيبة عن مالك عن أبي الزناد نحوه قال حدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معن حدثنا مالك عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن يأكل يعني الرجل بشماله أو يمشي في نعل واحدة وبالسند إليه قال حدثنا قتيبة عن مالك حاء وحدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معن حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين وإذا نزع فليبدأ بالشمال فلتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع. هنا في أنتم في الترجمة هل يذكر المترجم سند الحديث أو يذكر المتن فقط؟ وبالسند إليه قال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى. طيب الذين يقرؤون العربية ومعهم نسخة عربية هل يعرفون معنى حرف الحاء هذا؟ تحويل السند. يعني إيه تحويل السند؟ كم شخص معهم كتب بالعربية ويقرؤون بالعربية؟ من كان معه كتاب عربي أو يقرأ العربية فليرفع يده. أقل خلاص لا نقول هذه المسألة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وبالسند إليه قال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثنا أشعثه وابن أبي الشعثاء عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحب التيمم ما استطاع في ترجله وتنحله وطهوره. وبالسند إليه قال حدثنا محمد بن مرزوق أبو عبد الله قال حدثنا عبد الرحمن بن قيس أبو معاوية قال حدثنا هشام عن محمد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبالان وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما وأول من عقد عقدا واحدا عثمان رضي الله تعالى عنه. يذكر هذا الحديث أن أبا بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما قد صنع نعالهما على هيئة النعال النبوية. Dalam hadis 84 ini telah menceritakan kepada kita bahawa Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar mereka telah membuat sepatu mereka sama seperti sepatu baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa anna Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu huwa alladhi raja'a bin na'li ila qibal aw sayr jildiy wahid. Dan Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu beliaulah orang yang pertama telah membuat sepatu dengan satu tali sahaja.
وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu mengikut sunnah-sunnah aku dan jejak langkah para sahabatku Khulafa' ar-Rasyidin selepasku. Fa sayyiduna Uthman radhiyallahu ta'ala anhu taju ru'usina. Dan Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, seorang yang sangat kita agungkan. Wa ma kana yuqdimu ala shay'in 'an hawa. Beliau tidak melakukan sesuatu apa pun berdasarkan hawa nafsu. Wa ma kana ya'dilu 'an as-sunnah an-nabawiyyah abadan. Dan beliau sekali-kali tidak akan terpesong daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Illa an yakhruja min sunnatin ila sunnatin ukhra. Melainkan beliau meninggalkan satu sunnah untuk mengamalkan satu sunnah yang lagi. Fayakun hadha al-bab wasi'an qad ta'addadat fihi al-hay'at was-sunan. Maka ini perkara yang sangat luas, yang begitu banyak sekali sunnah-sunnahnya. Wa mithalu dhalik qadhiyat al-minbar. Seperti itu juga kisah mimbar. إذ كان صلى الله عليه وآله وسلم يقف على أعلى درجة في المنبر. Kerana baginda sallallahu alaihi wasallam akan berdiri di atas tangga mimbar yang paling tinggi. فلما تولى أبو بكر رضي الله تعالى عنه الخلافة نزل درجة كان يقف على الدرجة التي دونها أدبا مع مقام النبوة. Ketika mana Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menjadi khalifah, beliau berdiri di atas anak tangga yang rendah, satu anak tangga daripada tempat yang berdirinya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai adab kepada baginda. Fama kana yaqifu ala ad-darajah allati kana yaqifu alaiha al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Beliau tidak berdiri pada anak tangga yang sama yang berdiri di atasnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adaban wa ta'dhiman. Sebagai adab dan mengagungkan baginda. ثم جاء عمر رضي الله تعالى عنه فنزل درجة عن درجة أبي بكر. Kemudian setelah pada zaman khilafahnya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau telah berdiri pada anak tangga yang rendah satu anak tangga daripada tempat berdirinya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. فلما جاء عثمان رضي الله تعالى عنه توقعوا منه أن ينزل درجة عن درجة عمر. Maka ketika mana pada zaman Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, beliau berasa nak berdiri rendah satu anak tangga daripada tempat berdirinya Sayyidina Umar. Lakinnahu lam yaf'al dhalik. Tapi dia tak buat sedemikian. Atadruna madha fa'al? Adakah kita tahu kenapa? Raja'a wa waqafa 'ala ad-darajati allati kana yaqifu 'alayha al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebaliknya dia telah naik kepada anak tangga yang paling tinggi, yang di situlah berdirinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famarratan kana al-khalifah al-kabir Harun ar-Rashid ba'da sayyidina Uthman bi zaman. Pada zaman Sayyidina Khalifah Harun ar-Rashid. Ar-Rashid yang mana berzaman-zaman selepas itu fi khilafat al-Abbasiyyin. Ketika zaman khilafah Abbasi. Wa huwa walidu al-Amin wal-Ma'mun. Yang mana beliau seorang yang sangat amanah. Al-Ladhain tawallaya al-khilafah ba'dahu. Dia ada kepada ayah kepada Al-Amin Al-Ma'mun yang mana menjadi khalifah selepasnya. Naam. فكان هارون الرشيد في مجلس الإمارة والملك وحوله الأعيان والعلماء. Satu ketika Harun al-Rashid berada dalam satu majlis dikelilingi oleh para pembesar dan para ulama. فقال للناس من حوله أنا لي عتاب على سيدنا عثمان رضي الله تعالى عنه. Maka dia berkata kepada orang sekelilingnya, saya tak berapa setuju dengan perbuatan Sayyidina Uthman. قالوا له لماذا؟ Mereka kata kenapa? Sayyiduna Uthman khalifatu Sayyidina Rasulullah. Sayyidina Uthman adalah khalifah kepada Rasulullah. Alladhi tastahi minhu al-malaika. Di mana para malaikat pemalu terhadapnya. فالخليفه امير المؤمنين هارون الرشيد قال لهم سبب كتابي عليه. Maka kata Khalifah Harun al-Rashid, sebab saya tak berapa setuju dengan beliau. قال سبب عتابي عليه أني كنت أتوقع وأرجو أن ينزل درجة في المنبر عن درجة عمر. Kerana saya berharap supaya ketika dia menyampaikan khutbah, dia berdiri anak tangga yang rendah satu anak tangga daripada tempat berdirinya Sayyidina Umar. فلماذا رجع يقف على الدرجة التي كان يقف عليها المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم؟ Tapi kenapa dia naik atas tempat yang paling tinggi sekali, yang mana di situ berdirinya Nabi sallallahu alaihi wasallam? فقال له بعض الحاضرين يا أمير المؤمنين. Maka sebahagian para hadirin berkata kepada dia, wahai Amirul Mukminin. Kam khalifah bainaka wa bain Sayyidina Uthman? Berapa khalifah di antara tuan dan antara Sayyidina Uthman? Faqala Harun al-Rashid, kathir, adad kabir minal khulafa. Maka Harun al-Rashid kata, ramai, sangat ramai sekali. Fa
فقال له الرجل إن عثمان بن عفان أشد الناس منة عليك أنت يا أمير المؤمنين. Maka dia berkata kepada Khalifah Ar-Rashid, sesungguhnya Saidina Uthman bin Affan dialah orang yang telah bagi nikmat yang besar kepada tuan. إذ لو ظل كل خليفة ينزل درجة لخطفتنا أنت من قعر بئر. Kerana kalaulah tuan bayangkanlah, kalau setiap khalifah turun satu anak tangga, nescaya tuan akan memberi khutbah kepada kami, tuan dalam telaga. كلما نزل خليفة درجة ونصل إلى الأرض إذا نحفر في الأرض. Kerana setiap khalifah turun satu anak tangga, dah sampai tak ada anak tangga, kita terpaksa gali lubang untuk tuan. فأراد سيدنا عثمان بن عفان أن يرفع الحرج عمن بعده. Maka Saidina Uthman bin Affan mahu membuka ruang untuk orang selepasnya. وكان له تعلق بالمكان النبوي الشريف. Dan dia sangat cintakan tempat berdirinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه قام بواجب الأدب. Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu melakukan demikian kerana adab. وسيدنا عثمان رضي الله تعالى عنه قام بوجه آخر من الأدب. Dan Saidina Uthman radhiyallahu juga melakukan adab dari satu sudut yang lain. فرضي الله عنهم جميعا. Semoga Allah meridai mereka semua. قال الترمذي باب ما جاء في ذكر خاتم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال حدثنا قتيبة بن سعيد وغير واحد عن عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان خاتم النبي صلى الله عليه وآله وسلم من ورق وكان فصه حبشيا. فهذا باب انتقل فيه الترمذي من الحديث عن النعال النبوية الشريفة